Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Saudara penampil bersama hari Syarudin, sedang pendengar yang Allah sekalian, kita menyambung pada tafsir kita dan masih lagi muka ayat 1 hingga 22 daripada surah Ghafir atau surah Al-Mu'min. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana 'aqibatu alladhina kanu min qablihim. Kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ardi fa akhadhahumullahu bidhunubihim. وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Dan apakah mereka tidak mengadakan perjalanan di muka bumi lalu memerhatikan betapa kesudahan orang-orang sebelum mereka? Mereka itu ternyata lebih hebat kekuatannya daripada mereka, lebih banyak kesan-kesan mereka di muka bumi. Maka Allah mengazab mereka disebabkan dosa-dosa mereka, dan mereka tidak mempunyai seorang pun pelindung dari azab Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian itu adalah kerana mereka telah datang kepada mereka rasul-rasul dengan membawa bukti-bukti yang nyata lalu mereka kafir. Maka Allah mengazab mereka. Sungguhnya Allah Maha Kuat lagi Maha Keras hukumannya. Muslim-muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, Allah telah meninggalkan kesan-kesan untuk kita perhatikan. Kata Ibn Atiyah Al-Andalusi dalam tafsirnya, tafsir yang namanya Al-Muharrar Al-Wajiz, bahawa Allah meninggalkan, membiarkan di muka bumi ini untuk mereka lihat. Ada bangunan-bangunan mabani, ada ma'athir, ada qusur. Kalau ada peluang kita pergi ke Mesir untuk melihat di Fayum, bangunan yang dikatakan milik Qarun, milik Haman. Qarun punya bangunan Masya Allah besarnya, yang tenggelam dalam bumi lebih banyak daripada yang masih tinggal di muka atasnya. Itulah kesan daripada binaan yang pernah diagung-agungkan dahulu, yang nak dibawa kunci-kuncinya pun memerlu. Tanu'u bil usbati ulil quwwa, dibawa oleh ramai orang lelaki yang tegap-tegap, yang kuat, ulil quwwah, yang kuat, disebut oleh Allah dalam surah Al-Qasas. Ternyata kerana kedegilan, keingkaran si Qarun ini, maka tidaklah dapat memberi apa-apa kebaikan kepadanya. Hancur, tenggelam bumi bangunannya itu. Ada peluang nanti kita akan bincang dalam surah Al-Qasas bagaimana Allah gambarkan peristiwa tersebut berlaku. Cukup menakutkan bagi orang yang dalam dirinya ada iman, hati, mata hatinya masih melihat lagi. Ikhwati fillah, jadi Allah gambarkan di hujung ayat ini, disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah nak gambarkan innahu qawiyyun syadidul iqab wa ma kana lahum minallahi min waq. Tidak ada siapa yang boleh memberikan perlindungan kepada mereka. Waq, waq ni perkataan waqi, tapi kalau tidak ada alif lam di awal, maka dia disiqal untuk sebut seperti itu. Maka Allah gambarkan waq, asalnya al-waqi. Kalau bahasa Arab ni kata Ibn Atiyah, al-waqi bermakna asatir al-mani', ma'khuz min al-wiqayah. Maknanya Allah tidak memberikan untuk mereka sebarang perlindungan. Dosa yang mereka lakukan, Allah hancurkan mereka. Kesannya sudah tidak tinggal, yang ada hanyalah bekas-bekas pembangunan mereka pernah lakukan dahulu, yang dibangga-banggakan, ditunjuk-tunjuk kepada orang, melambangkan kekuatan mereka. Muslim-muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, ini adalah menampakkan betapa dahsyatnya hukuman yang Allah kenakan kepada mereka. Langsung tidak ada tinggal sedikit pun kesan-kesannya, tidak tinggal sedikit pun zuriat mereka. Habis Allah tenggelamkan. Yang tinggal hanyalah kesan-kesan bangunan yang mereka pernah dirikan. Wa fir'auna dzil autad, piramid yang dibangga-banggakan itu. Apa lagi tinggal? Sampai nak masuk ke dalam pun perlu membokokkan diri, artinya menghormati si Fir'aun itu hidup dan mati. Tapi akhirnya tidak ada apa pun memberi
kebaikan kepada mereka. Muslim-muslimat ini mulia Allah sekalian. Lagi kalau kita lihat dalam ayat ini, dzalika bi annahum kana ta'tihim rusuluhum bil bayinat fakafaru. Mengapa Allah SWT mengenakan hukuman itu? Dosa mereka ni adalah kerana mereka membohongi, mendustakan, menolak rasul-rasul yang datang itu dengan bawa bukti-bukti yang nyata, dalil-dalil yang terang lagi jelas. Tapi mereka ni fakafaru, mereka pun kafir, tetap ingkar walaupun bukti telah dikemukakan dengan terang sekali. Fa akhazahumullah, lalu Allah mengenakan azab pada mereka, membinasakan mereka. Innahu qawiyyun syadidul iqab. Orang kafir ni mendapat hukuman yang serupa dengan orang kafir di kalangan musyrikun Quraisy yang menentang Nabi pun akan kena hukuman yang sama juga. Dan memang kena akhirnya, iaitulah dalam perang Badar, di mana tokoh-tokoh yang diagung-agungkan sebelum itu akhirnya mati, terbunuh 70 orang. Innahu qawiyyun syadidul iqab. Allah SWT ni maha kuat, maha keras hukumannya, berat, pedih siksanya. Semoga Allah melindungi kita daripada apa yang wa'id yang dikenakan kepada musyrikul Quraisy ini dan golongan yang sama menempa cara hidup ini murkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslim-muslimat ini mereka sekalian, lain tidak bukan apa yang berlaku kepada mereka ini kerana tamakkan dunia, hubbud dunia, fitnatud dunia. Penipuan dunia ni amatlah licik, amatlah menggoda, amat menggiurkan. Muslim-muslimat ini mereka sekalian, Allah gambarkan surah Zukhruf, walau la yakuna an-nas ummatan wahidah aj'alna lima yakfuru birrahmani buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Orang kafir ni Allah berikan kepada mereka berbagai nikmat, rumahnya, atapnya daripada tembaga, daripada perak, tangga, kehebatan yang cukup Allah berikan nikmat-nikmatnya, anugerah yang bagai. Itu sebab pada satu hari Nabi SAW bila dilihat oleh Sayyidina Umar menangis Sayyidina Umar. Kalau saya peluang, saya lihat dalam satu YouTube yang menarik, namanya Law Kana Bainana. Law Kana Bainana ni ada satu slot, kalau tak silap saya slot yang ke-15, Al-Halaqa Al-Khamisatu Ashar. Yang ke-15 menggambarkan bagaimana lukisan rumah Nabi SAW, bilik Nabi. Digambarkan alas katil tidur Nabi, tiangnya macam mana, langsirnya macam mana, dibuat daripada apa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu sebab bila Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu pergi ke rumah Nabi satu hari, Nabi lihat, Sayyidina Umar lihat Nabi bangkit dari tidur, bekaslah kesan alas yang dibuat daripada pelepah kurma itu di badan Nabi SAW, bekas kat belakang. Kalau kita tidur tertikam mengkuang pun kita akan lihat kesan tersebut. Tidur atas kayu pun kita akan lihat kesan itu pada badan. Nabi pun dilihat dalam keadaan seperti itu. Sayyidina Umar menangis. Sayyidina Umar bertanya, wahai Nabi SAW, pemimpin-pemimpin di kalangan Rom dan Parsi, Kisra dan Kaisar, mereka tu dengan nikmat yang ada, sedangkan Nabi ni merupakan pilihan Allah SWT kepada hamba-hambanya Rasulullah. Keadaan begini ke Nabi duduk berbekas pada Nabi pada tempat yang dibaring itu? Jawaban Nabi SAW, wa fi syakkin anta ya ibn Khattab. Wahai Sayyidina Umar, wahai Umar, apakah kau merasa syak atas janji Allah? Lalu Nabi pun menyatakan, ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fil hayatid dunya ama tarda an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Nabi ini kata kepada Sayyidina Umar, kau merasa ragu menjadi Allah? Tidak, bukan saya ragu, tapi saya sedih. Dan Sayyidina Umar pun ikut hadis yang sama bila menjadi khalifah, tidur di bawah pokok kurma, kehidupannya suruh sederhana, semua orang maklum. Sayyidina Umar masih sedih sangat melihat Nabi yang seperti itu. Jawapan Nabi, wahai Umar, semuanya golongan yang kau sebutkan itu orang-orang kafir. Kehidupan mereka ni memang dunia diberi untuk mereka sehabis-habisnya. Qaumun ujilat lahum tayyibatuhum fil hayatid dunya. Kehidupan mereka tu diberi segala-galanya untuk kemewahan, kesedapan, keenakan, keseronokan sempurna. Tapi ke akhirat besok milik kita semuanya. Tak salah, tak ada salahnya nak mengambil nikmat dunia ni, muslim-muslimat sekalian, jangan salah faham. Tapi mengambillah semua yang halal.
dan kita berjaga-jaga daripada mengambil syubhat apatah lagi haram. Sebab dalam kuliah terdahulu, bila Nabi berjalan dengan para sahabat melihat bangkai seekor binatang, ini anak kambing yang kurus, Nabi bertanya pada para sahabat, kamu nak tak kalau aku jual bangkai ini harga 1 dinar, 1 dirham? Ayukum yuhibbu anna hadha lahu bidirham? Siapa nak beli 1 dirham? Lalu para sahabat kata, amma nuhibbu annahu lana bi syai'in wa ma nasna'u bihi. Wahai Nabi, kalau binatang ni hidup pun kami tak nak beli. Wallahi law kana hayyan kana aiban fi li'annahu asak fa kaifa huwa mayyit. Wahai Nabi sallallahu, kalau anak kami ni hidup pun tak ada orang nak beli lah wahai Nabi, kerana keaiban padanya, kurus, kecil telinganya, aib, cacat. Kalau dia hidup pun tak ada orang nak beli wahai Nabi, bagaimana kalau dia dah mati seperti ini? Nabi pun menjelaskan kepada mereka dalam hadis sahih riwayat Muslim ini, wallahi la dunya ahwanu 'ala Allah min hadha 'alaikum. Nabi Allah, dunia nak banding kepada Allah macam ni lah, bakal lebih teruk daripada ini di sisi Allah. Kalau kamu nak lihat begini buruk keadaan bangkai yang sudah mati ni, binatang sudah mati ni, haiwan yang sudah mati ni, tak ada nilai di sisi kamu, Allah melihat lebih hina daripada apa yang kamu lihat terhadap dunia nak dibandingkan. Muslim-muslim ini mereka kasihan. Pemurnian harta ni kita cari semua yang halal. Kita berada pada level comfort, kehidupan keuangan, financially gembira, nak berada pada tahap yang baik, bagus, tapi pastikan halal. Dan Nabi pernah menyatakan kebimbangan baginda selalu hadis sahih riwayat Bukhari Muslim, wallahi mal faqr akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikakum kama halakathum. Hadis sahih riwayat Bukhari Muslim ini Nabi bersabda, demi Allah, bukanlah kefakiran yang aku takut ke atas kamu menimpa, tapi aku bimbang bila dunia ini terbuka ke atas kamu sebagaimana dibuka kepada orang sebelum kamu, lalu kamu berlomba-lomba untuk mendapatkannya sehingga tidak lagi meraihkan yang halal dan haram, semuanya dipukul sama rata seperti telah berlaku kepada orang sebelum kamu. Terjeratlah mereka, lalu ia akan menjerat kamu juga. Ternyata ia membinasakan mereka, maka ia juga akan membinasakan kamu. Ya Allah, cantiknya kata Imam Syafi'i tentang dunia ni, muslim-muslimat sekalian, dalam diwannya, Diwan Syafi'i. Diwan ni macam buku puisi beliau. Inna lillahi ibadan futana tarakud dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujatan wa takhazu salihal a'mali fiha sufuna. Cantik sekali kata-kata ni kan. Inna lillahi ibadan futana tarakud dunya wa khaful fitana. Sebenarnya bagi Allah ni ada hamba-hamba yang bijak, meninggalkan dunia kerana takutkan fitnah. Nazaru fiha falamma alimu, dia melihat pada dunia ni lalu dia pun mengetahui annaha laysat lihayyin watana, dia bukanlah satu tempat untuk orang yang berakal hidup lama padanya. Ja'aluha lujatan wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna, dia telah menjadikan dunia ni sebagai lautan dan mengambil amalan salih menjadi kapal-kapal bahtera membawa mereka ke destinasi keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Saudara, jangan salah faham saudara. Jangan salah faham. Maksud bincangan kita ni bukan untuk kita mengekang dunia daripada diambil, tapi ambillah dengan cara yang halal. Gunakan kesempatan untuk menabur bakti. Seperti kata Pak Hamka, seperti kata Za'bah, wabaik aduhai teman, kemerata dunia yang kau campakkan, walau tidak dikenal insan, Tuhanmu tahu iakah bukan. Nikmat harta ni untuk orang yang saleh, seperti sabda Nabi, la ba'sa bil ghina liman ittaqa wasihatu khairu minal ghina wa tibu nafsi minan na'im. Dalam hadis sahih riwayat Al-Hakim dan Mustadrak ni, bila Abdurrahman bin Auf datang salat lambat, jadilah beliau ni masbuk. Nabi panggilnya dan menanyakan kepadanya, mengapa lambat? Jawapan Abdurrahman, dunia ni, harta, perniagaan melambatkan saya wahai Nabi. Kalau Nabi tidak redha dengan keadaan saya hari ini, saya akan mewakafkan semua harta saya untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Nabi ajar kita berfikir dengan hadis yang cukup jelas maksudnya. Ini yang kita bacakan sebahagiannya. Sebahagian kita akan lihat dalam kuliah akan datang tentang perspektif dunia yang harus kita betulkan. Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.